Hello, Assalamualaikum. Today I will be sharing on my ideas of getting involved in this entrepreneurship social project. Okay, kali ni dengan idea dan saya sendiri ialah okay, saya telah berfikir dan telah mendapatkan idea untuk memberikan satu impact kepada pemakanan kita, iaitu saya telah bercadang untuk membuat all day eating healthy. Okey, all day eating healthy ni apa yang kita boleh lakukan sepanjang program ataupun projek ini ialah yang pertama, needs dia, keperluan dia ataupun kenapa saya come up dengan idea ini ialah sebab terlalu ramai office workers atau employees yang bekerja di pejabat seperti yang office hour ni yang terlalu banyak duduk, tidak bergerak, so limbs diorang limited movement. So mereka ni semua mengambil pemakanan yang kurang sihat. Okay, especially bila long working hours, they need to look at the computers too long. So semua ni akan menyebabkan mereka untuk mencari makanan dengan mudah ataupun mencari fast food for example, ataupun orang beli jajan-jajan untuk melengkapkan meja mereka untuk senang nak capai dan makan. Okay, instead of healthy food. Okay, itu needs dia lah, keperluan dia. So sekarang ni seterusnya adalah approach saya. Okay, bagaimana saya akan mendekati perkara ni kepada office workers ataupun pekerja-pekerja pejabat ialah dengan menghasilkan packed foods in vacuum pack. Okay, packed foods in vacuum packs. Bila healthy foods ni, okay, maksud healthy foods ni adalah whole foods. Okay, saya target kepada whole foods, which is macam ayam, sayur, dan ada buah sekali, ada nasi sikit. So semua dalam proportion yang balance dan semua mengandungi satu set ni akan mengandungi nutrition yang cukup untuk employees ataupun pekerja office ni untuk consume lah, untuk makan. So benda ni healthy packed food ni saya akan create, dan benda ni kita boleh simpan lama. Kenapa? Sebab dia dalam vacuum pack. So dan ia mudah disimpan, ringan dan senang dipanaskan, di mana di office selalunya pantry ni ada microwave, so it will be very easy for them to heat up the food and eat. Okay, benefit dia is easy to get healthy food with proper nutritional proportion, which will lead to more like healthy lifestyle. Ini key point saya ataupun ini adalah saya punya main benefit ataupun main goal saya. Kita nak create satu healthy lifestyle ataupun satu pemakanan yang seimbang kepada pekerja-pekerja office ni supaya mereka juga boleh enjoy their healthy lifestyle, mendapatkan nutrisi yang cukup dan menjadikan badan mereka sihat dan cergas. Okay, collaborator saya adalah office workers definitely, dan target saya adalah mainly di government offices, which is the yang easy for me to access. Okay, dan saya telah memilih saya punya office sendirilah, iaitu di Istana Negara. So kerana apa yang based on my observation, okay, a lot of employees, colleagues saya are not having their healthy and balanced diet. So saya nak approach mereka, bagi mereka awareness dan create satu community ataupun create satu orang kata environment of healthy food intake. Itu je goal saya dan plan saya. InsyaAllah saya akan cuba lakukan yang terbaik dan bawa tim saya untuk melakukan perkara ini. Terima kasih guys.